Pasar Awam Sekinchan, tumpuan kempen calon BN Budiman Muhammad Zohdi pagi tadi. Beliau yang tiba seawal pukul 7.30 pagi disambut mesra peniaga yang majoritinya kaum Cina. Kunjungan ini dimanfaatkan sepenuhnya Budiman untuk bertanya khabar sambil mendengar masalah dan keperluan peniaga sebagai penduduk dan pengundi kawasan Parlimen Sungai Besar. Di samping ramah mesra, beliau turut mengedarkan makanan masyarakat Cina iaitu dumpling kepada lebih 1,000 pengunjung kaum Cina di pasar ini. Hadir sama jentera parti MCA. Bercakap kepada media kemudiannya, Budiman menolak tuduhan pihak tertentu yang mendakwa konon lawatan beliau ke Pasar Awam Sekinchan kerana ia kawasan DAP. Sebaliknya, beliau mahu mendengar dan memahami permasalahan rakyat di lokasi ini. Saya baru bantu Pasar Sungai Besar dapatkan peruntukan RM200,000 untuk buat penambahbaikan fizikal. Kerana itu saya sebut tadi, hubungan yang sebaik antara saya dengan Barisan Nasional. InsyaAllah. Bukan sebut pasal janji, tapi I think the good relation between the federal agency with the federal government, it can be satu yang baik untuk kita, demi untuk rakyat. It not become my personal. Okay?